Assalamualaikum. Berita tergempar. Seorang penculik daripada Nigeria telah menculik seorang anak jutawan bernama Puluk bin Khalid. Ia telah meminta sebanyak wang tebusan 3 juta ringgit kerana ketidakpuasan kepada bapa beliau yang dulu menjadi seorang warden di salah sebuah kolej di Ipoh ini. Beliau tidak berpuati kerana beliau warden telah menuduh beliau balik dewan selepas pukul 1 pagi. Beliau telah meminta wang sebanyak 3 juta kerana ingin menembus malu dan maruah beliau tercemar akibat ketidakadilan warden itu. Sekarang kita akan tengok video yang telah dihantar kepada warden tersebut yang diketahui nama akhirnya ataupun nama depannya Pak. Okey, kita lihat video seterusnya. Kepada berarti tidak nyawa anda akan hilang. Sas! Tengok ni siapa? Anak kau, tahu tak? Aku. Kau kenal aku siapa? Ha? Kau yang telah meruduh aku dulu balik lewat, kau tahu tak? Ni balasan kau. Anak kau akan aku bunuh kalau aku tak bayar 3 juta ringgit. Insaf. Tapi kau tak insaf. Macam apa? Bila kau nak bayar duit ni? Aku bagi amarannya kau. Jangan nak memandai-mandai. Bila anak kau aku bunuh, bayar 3 juta ringgit dalam wang Nigeria. 3 hari bulan dolar lah ngok. Depan daya Jasko Nigeria, aku nak kau letak duit tu dalam tau sampah. Kalau tidak, pada kau ni, anak kau ni, aku bunuh. Masuk dalam Siti Mahu.